kau mesti faham apabila kau start buat ni filem, sudah kita bilang eksperimental. Kita sudah tengok filem-filem tempatan kita yang kena kutuk, kena buat macam-macam pun kita sudah nampak. Kalau kau buat filem, kau berani buat, meaning to say kau sudah sedia terima benda yang sama yang will happen to you. Kalau kau pergi buat benda kau tidak mau terjadi, so Oh jangan. you dah faham je. So why you want to do film? Why don't you just buat skrip kau post di Facebook, di YouTube, biar orang baca skrip kau supaya dia imagine, dia punya visual, mungkin lagi cantik daripada kita yang buat filem. Hey, what's up? You're with the Sip Show. Kami ada slogan baru ni apa? Bridging community gaps. So sekian lama ni kan, dia tahu apa kami buat. Dan baru saya macam tanya-tanya orang, apa bah kamu paham pasal the Sip Show? Terus dia cerita lah, oh daripada community yang lain, yang seni visual lain boleh tahu pasal filem, yang filem boleh tahu pasal community punk. Then I think Sip ada tugas di sini. So kami jadi macam mini jambatan lah, titian lah. So yeah, Sip Show, Bridging Community Gaps. Menghapus jarak antara komuniti gitu. So this episode is brought to you by Globest Neighborhood, one of the leading developers in Sabah. So yeah, for now we just have that yet. We don't have any promotional things to mention here. So hopefully we have some more things to say lah lepas ni. So this is Sip Show. My name is Egan. So minggu ni, hopefully lah kan minggu ni keluar tiap minggu kita bersama dengan Coco, Chester Pang. Ya, Egan, Titi. Hello. How are you? Bingung ni lama sudah syuting. Okay, saya kenal Chester dari zaman ada satu time ni kan diorang panggil diri diorang Borneo Youth Revolution. Kau ingat ke tu? Ya, macam pernah dengar kan? Ya, 10 years ago. 10 ke? I think it's more. More than that lah. Ya. Yeah, I think around 2009, 2010. Yeah. So okay, saya terus dive in lah. Kita terus masuk tanya lah. So sekarang kau punya nama, I mean obviously tengah hot with Mantra dengan filem baru kau ni. Congratulations. Thank you. Sangat membanggakan. Tapi dia hot dari segi apa tu kan? Sebab hot dia ni ada positif dan negatif. Sebab ada cewek cantik. Oh, okay. No wonder. For me, it's hot because dia satu filem yang sangat bikin orang fikir tentang kita ni siapa, orang Sabah ni apa. Lepas tu bila ada karakter dari Semenanjung tu, bila kau nampak di sana kan, you see some kind of a diversity di sana. Tapi it's still mutual bah. Okay, itu karang lah, itu karang. Okay. Itu nanti. Saya mau tanya, okay, kau punya kemiripan filem ni kan, dia macam satu mutasi bah, mutation dari benda-benda yang sebelum-sebelum. So sebelum ni saya tahu kau aktivis. Kau sangat prihatin tentang society, pasal saya tahu macam politik lah, tapi socially conscious lah kau ni. Kau sampai itu saya rasa di sana kau dapat kau punya gelaran Koko. So banyak kau punya adik-adik yang follow kau punya footsteps in terms of all your social activities. Oh, maybe siapa paling tua? Saya cakap lah, tapi Ya. bagus juga lah sedar. Saya rasa saya ada kerja nih. Nanti kita sambung kan? Kau banyak buat kerja-kerja sosial dulu. Yang paling saya ingat kerja-kerja parit. Kau boleh cerita tak pasal ini paritnya cerita ni? Ram begitu banyak cerita. Saya pun tak tahu kenapa aja kau cerita tentang parit nih kan. Saya rasa itu emosional bah, macam menyentuh perasaan ni. Okay lah, memandangkan host tanya soalan, jadi kita sebagai guest ni mau jawab lah kan. Jadi first, saya ni thank you lah kepada The Sip Show kerana jemput untuk perkongsian podcast kali ini.
Tapi itulah dia bermula dengan tentang parit pula kan. Ya sebenarnya tentang parit ni dia berlaku 20 lebih tahun dahulu lah. Sebab masa tu masih MPKK, Majlis Perbandaran Kota Kinabalu, sebelum dia naik taraf sebagai DBKK. Tentu segera kah? Belum. Yang saya ingatkan kau tahu kah yang ada budak terjatuh dalam tu? Time tu macam sudah, but kita mula dari depan lah sebab Okay, parit okay, ni okay. bukan because of Sila. budak terjatuh terus kita baru mau pergi repair the parit. So the masalah yang penutup parit tu pecah memang banyaklah di kawasan Kota Kinabalu dulu. Jadi sampai permulaan di BKK ada awal tahun tu pun masih ada masalah yang berlaku. Jadi parit ni memang sebelum ada kemalangan jiwa, kemalangan yang kecederaan pun sudah berlaku. Walaupun perkara ini memang disampaikan kepada pihak berwajib, tapi kadang-kadang dia take time sebab mau dapatkan setakat RM50, RM30 punya budget pun dia ambil masa untuk mempersiapkan. Di masa itu memang kami dalam grup-grup yang orang-orang muda ni kita gotong royong lah. Sebab kita rasa untuk buat satu penutup yang saiz tidak pun besar sangat tu dia tidak perlukan banyak duit dan hanya perlukan masa untuk beberapa bahan tertentu untuk siapkan. Tapi benda tu dia memberi banyak orang bilang faedah atau dari segi keselamatan kepada pelalu lalang lah. That's why kita ada itu. No, bukan parit sajalah, kita buat beberapa benda yang macam orang-orang rasa susah pun kita bantu dengan tidak harapkan pulangan. Sebagai contoh macam saya terlibat dalam satu parti politik, kita bantu perumahan yang mau extend dia punya title dari 63 tahun kepada 99 tahun. Tidak charge apa-apa, kita cuma bantu. Tapi kadang-kadang sampai sekarang masih kita kena tanya masih ada buat kah? Tapi yalah saya sudah tukar bidang. Jadi ya, but kepada orang-orang muda di luar kalau masih ada tenaga masa tu ya we must contribute lah. Kalau boleh kita contribute tenaga untuk bantu masyarakat yang perlukan bantuan kita. Tapi macam mana? Dia punya saya ada ni macam terfikir yang untungkah buat kerja-kerja macam tu? Kenapa kamu sanggup mau buat begini? Tak tahu, mungkin latar belakang saya ni memang saya membesar dari keluarga yang susah sebenarnya. So sendiri pun menghadapi banyak kesukaran masa tu. Tapi itulah mungkin dia terbuka kan. Macam selepas kita buat parit, macam mana masuk dalam filem pun saya belum masuk filem pun. Saya cuma set up satu tim, kita masuk di kampung-kampung tentang tanah orang kampung kena rampas lah, tentang apa nama dia ni dulu kilang coal plant tu. Bila ada tu kita interview orang sana whether you terima atau tidak. Termasuk yang Tanjung Aru pun lah kita dah buat sesuatu to show apa perasaan orang. Termasuk pungut sampah pun di tepi pantai kita buat apa yang kita mampu. Tapi pada masa yang sama masa tu kita ada kerja lah. Tapi dari select sebahagian daripada mungkin hobi. Ada orang hobi ada masa main basketball ataupun main golf. Tapi mungkin hobi saya buat benda-benda macam tu untuk kepuasan diri. Saya ingat lagi bila ada member cakap ada punk gig, dia bilang kan. Saya tanya lah di mana. Terus bila orang mention itu space di mana dong buat ini gig punk ni kan. Terus macam bukan tempat si Chester ke tu. Terus yang ya tempat si Chester lah macam kenal dia. Macam kawan betul tapi kenapa? So Chester used to have this dance studio. So dance studio penuh cermin buat punk gig. Kepala otak. itu macam mana tu? Ya itu kita actually we have a studio, kita namakan dia Lepak Point lah. Lepak Point dulu saya terlibat dalam business event management. So we have a studio macam untuk orang berlatih dancing because myself also a dancer before. Dulu lepas sekolah kami part-time menari lah modern dance konon tu kena bayarlah RM30 untuk cari income kan. So pada time kami berpeluang dapat sewa satu studio di Damai. We name it Lepak Point dan dia satu studio yang cermin untuk menari. But at the same time adalah kawan-kawan kita ni yang lain juga aktivis ni yang punk rock, ada juga yang mau buat aktiviti lain kita benarkan pakailah. So at least kita ada satu tempat that we can gather the community to buat sesuatu sedekat kemampuan kita. So banyak tempat not only that lah, bukan rock saja, ada juga benda-benda lain yang dibuat di sana macam one-to-one fight dulu ada satu yang dipelopori oleh beberapa aktivis pun gunakan tempat itu. So we just allowed them. Oh. Ya. Kan? Habis bila I don't know why. Why I do that? I also don't know why.
You ask me Yeah. now, why ah? Ya, tapi ini barang-barang kan macam tidak kaitan nih. Ya, saya pun tidak tahu kenapa, tapi iyalah. Kemudian kalau saya tengok balik ke punya gambar-gambar lama kan, yang ada yang kau kasih share itu, most of the people yang inside the photo kan, nanti saya share di sini juga lah, dia macam ini aliran lain, ini community lain, ini lain punya genre, and I guess time tu dia sangat experimental punya times, where everything pun macam try ni lagi lah, try tu lagi lah. Kau ada macam tu punya mentality? Ya, macam ada orang bilang yalah hangat-hangat tai ayam kan yang after this then just do that yang macam ya tidak complete lah, tapi dalam jiwa tu masih ada, but then after sudah berkeluarga then you have to tukarlah, ubahlah cara hidup tu, because kalau you tidak dapat jaga family kamu dengan baik, how you going to help other people? So kita mula dari rumah, jadi approach tu lain sikit. Daripada event management saya tukar kepada perfilman lah, industri film, starting in 2018 apabila kena approach oleh kawan to become the producer. So the first film will be the Craze Below the Wind in 2019, directed by Katak Chua. So dari sana kita mula serius lah how to make a film, sebab kita pernah nampak juga banyak filem-filem yang dihasilkan sebelum ini, especially daripada VCD, DVD. So I think there's a peluang lah kalau kita terlibat secara serius, macam mana kita dapat bantu dan naikkan industri ini. Saya pernah tanya the actor Hazli Bojili pasal Craze Below the Wind lah. So dia cerita dia punya version, but saya belum nampak apa yang kau punya experience in that film. Apa experience yang I mean this is your first film. Ya, so background sebagai event management untuk filem ni kan dia lebih kurang manage juga, tapi dia manage filem. So apabila kita manage filem tu, experience dia punya asas of itu pengurusan sudah ada. Cuma dia apply dalam filem. Experience actually banyak saya belajar daripada Craze Below the Wind. Because masa tu memang ada orang-orang mengatakan kita sebab kekurangan lah. Dari segi equipment, dari segi pelakon, dari segi kru, kita amat sangat berkurangan. Sebab tu dalam Craze Below the Wind tu yang saya dapat belajar adalah kita dapat satu hikmat daripada DP, Director of Photography yang berpengalaman Tech G, yang jadi DOP untuk filem Police Evo, untuk Takluk baru-baru tu, dan few filem-filem gergasi sebelum ni lah. Jadi dari sana pun dia bawa tim dia masuk. Lepas dia access kita punya tim, dia bilang dia terpaksa bawa tim dia masuk. So dari sana pun kita nampak macam mana tim diorang ni sebagai kru, diorang belajar. Sebab saya producer, I have to handle certain things yang diorang mau direct dengan saya before director take over during the shooting lah. So production team, cara pengurusan, semua tu saya dapat belajar cepat berbanding dengan rakan-rakan lain. Okay, daripada Craze Below the Wind tu boleh dikatakan how to do a proper film punya, kita bilang practical dari segi pengurusan. That's why kadang-kadang orang bilang si Chester dia buat benda lain tu daripada Sabah, ya memang berlainan sebab we try to use a proper way to do a film lah. Tapi pada masa yang sama saya juga faham keadaan kita di Sabah selepas itu ialah kita punya pemain ni dia tidak ada kemampuan ataupun level dari segi kewangan yang sama seperti Craze Below the Wind. That's why dia orang pun mau. Contohnya dia mau dapat visual yang cantik, you need to sewa satu proper kamera. Dan kalau dapat sewa satu proper kamera, siapa yang boleh handle? Adakah pengalaman orang yang boleh handle the camera? Semua ni dia perlukan masa dan latihan, especially dari sekarang pun kita masih serba kekurangan, but saya cukup gembira kerana kita orang Sabah, we try to do our best dengan apa yang kita ada. Ya, the one pengalaman daripada Craze Below the Wind, kita nampak Hazli is a very potential punya pelakon, kan? Orang Semenanjung tengok pun, dia ni Cina ke Malay? He can speak Mandarin. Dia bukan Chinese tapi dia boleh speak Mandarin dan berdialog dalam Mandarin dalam filem Craze Below the Wind. So, itulah kita bangga orang Sabah banyak, tapi peluang tu tak tahu lah, mungkin kerana peluang kita kurang, jadi kita lebih ramai bakat, kan? Saya tidak tahu lah. I think you're almost answering the next question yang saya mau tanya, because ada satu kawan ni, saya tidak akan mention nama dia, tapi bila saya tanya soalan kan confirm dia tahu siapa dia. With love, saya sangat sayang nih satu kawan ni.
dia akan pertikaikan yang kalau filem Sabah, dia punya DOP, dia punya director, dia punya semua itulah, semua lapisan tu mesti orang Sabah. Dan bila ada filem yang inilah yang ada cross cross segala lah. Kenapa aku ambil orang dari luar? Kenapa equipment apa yang handle ni bukan orang kita? Kenapa kau tidak mau support? What's your mentality behind that? Apa opinion kau? Sebenarnya saya mempunyai mentality yang sama sebelum ni. Ya, until kita dengar feedback, until 10 filem sudah dihasilkan di Sabah yang ditayangkan di Pawagam, daripada data yang kita dapat, memang antara yang komen orang selalu bagi ialah jalan cerita yang tidak okey, pelakon yang tidak okey, dan juga dia punya visual quality tidak okey. So daripada tiga ni, that's why mantra tu bagi saya sebagai satu eksperimental untuk mengatasi beberapa komen orang sebelum ini. Okey, dia bilang jalan cerita tidak okey. Mungkin yang sudah tengok mantra, jalan cerita dia rata-rata okay with it. Okay, at the moment lah, kecuali ada yang bilang tidak okey. Saya belum dapat lagi feedback about that. Tapi so far alhamdulillah okey. Kedua tentang pelakon. Ya, pelakon mungkin ada sikit yang mula-mula tu, tapi memenangkan masa yang mungkin silap saya lah sebagai director yang tidak beri masa yang cukup kepada pelakon. Tapi kita coba bawa pelakon dari luar. Sebab ada komen pasal kenapa filem Sabah, sebab tidak ada pelakon yang dikenali. So that is why kita cuba bersusah payah jumpa dengan Syafi Naswi, pelakon yang dikenali, pernah menang award, dan juga seorang pelakon veteran Namron to be part of the film. At the same time, diorang yang akan advise kita cara-cara macam mana filem Sabah boleh diterima oleh penonton di Semenanjung. Okay, that's 2 point lah. So dari pada masa sama saya minta tolong macam si Syafi, you have experience. Cara orang Sabah kadang-kadang ni dia berlakon 1-2 filem, dia menunjuk orang-orang dia macam famous, berlagak ego. So you tengok. Ya, tengok Syafi Naswib yang orang cara macam mana apabila dia berada di set, disiplin masa, cara macam mana dia bersiap sedia dari segi skrip tu. Sebelum sampai set, dia tidak akan pegang skrip. Dia sebelum saya dia akan bawa, tapi lepas dia tidak akan minta, dia akan lupa. Dia memang bersiap sedia. Tapi ini adalah satu perkongsian kepada kita punya pelakon-pelakon. Jadi kita nampak dari mantra tu, ramai pelakon kita yang mampu deliver. Ya, memang masih ada sikit-sikit, tapi we try our best lah. Dari segi lakonan pun okey sudah sikit kalau based on feedback, dan juga visual. Visual kita pilih sebab visual Sinakagon daripada Timothy memang dipuji oleh ramai. Sebab itu kita juga bawa Timothy to be part of the program supaya visualnya tu okey. Timothy, nama dia Timothy betul. Tim. Visual cantik, kami bergantung dengan kamu. So dengan harapan apabila filem ni keluar, we see how the feedback lah. Jadi balik kepada yang kenapa Sabah yang semua-semua. Yes, we know. Tapi pada masa yang sama, jangan anda lupa yang kami perlukan duit untuk berkarya, kan? So at the same time, kami berharap karya kami menghasilkan duit. So we cannot like, kenapa kau buat filem bawa Semenanjung? Tapi masalah dia, bolehkah kami dapat pulangan balik modal kami? Tapi ini seperti saya katakan, dia adalah eksperimental daripada hasil feedback filem-filem sebelum ini. Kita hasilkan mantra. Dengan apa yang kurang sebelum ini, memang kita boleh penuhkan semua punya permintaan lah. But we try to follow majority. Baru tadi pagi pun saya terima komen yang daripada kawan Chinese kita, dia bilang, kau punya subtitle Mandarin terlalu kecil. Okay, boleh. So, yeah. Kita terima sebab diorang spend money, diorang spend masa untuk tengok. Betul. So, diorang ada layak untuk bagi komen. So, we mesti terima for future punya reference lah. Saya bayar mah. Yalah, memang dia bayar. That's why dia ada right untuk, jangan kita melenting. That is very good. At least orang respon filem kita. Orang Sabah, penggiat-penggiat seni Sabah, kita mesti mau open mind sikit supaya kita boleh maju ke depan dan buat yang lebih baik lah. So, kawan-kawan kita yang dia bilang kenapa tiba orang Sabah, hopefully apa yang tahu dia siapa? It's okay, biasalah. Macam kami orang bilang. We love you very very much. Ya, lagipun yang filem ni Egan, ada juga yang cakap, kenapa pula bukan dusun yang pergi bikin ni filem? Oh, ada. Tapi it's okay sebab dia orang tidak tahu bahawa skrip asal ini adalah dihasilkan oleh seorang berbangsa keturunan dusun. Okay, skrip asal dia. Cuma saya sebagai director tambah sikit elemen yang penyiasatan supaya dia tidak terjadi terlampau like art film.
Okay. Dia punya art director is orang dusun. Dia punya DOP pun orang dusun. Dia punya gaffer pakaian semua dusun. So saya cuma sebagai director is a leader of the team. Cerita saya memang kasih bagus sikit supaya dia tidak lompat-lompat sangkut-sangkut. So that is my part as a director untuk completekan kami punya team. It's not my, tapi kami satu team yang kerjasama untuk hasilkan satu karya yang we hopefully boleh represent Sabah untuk satu ketika sehingga satu filem yang lagi baik keluar. Contohnya lah. So kita terima juga, it's okay. Adakah komen yang mencabar credibility kau sebagai director? Yang kenapa mesti Chester Pang? Tiap orang lain. Adakah begitu? Buat masa ni tiada lah. Tapi kadang-kadang kalau orang kritik kita tu kan kita mau tahu siapa. Macam kalau Egan kritik, kita mau tahu dari latar belakang. Egan kritik ni because dia begini-begini, dia ada dia punya sebab. Saja menganjing itu. Dia ada sebab kenapa dia mau cakap begitu. Then we can answer based on dia punya background. So kadang-kadang orang menonton because dia pay tiket, dia spend their time, kita mau faham dia penonton. So we have to respond macam mana. So kalau yang filmmaker, if you comment, then mungkin kita akan respond, how about your before kau punya project tu, is it the same level atau apa? Atau mungkin kau lagi teruk kah? Atau kau lebih baik? So we tengok siapa yang komen dan we respond based on siapa yang bagi komen tu. Tapi kalau ni, okay lah, kebanyakan yang saya nampak comments trollers lah, like orang yang kau tidak kenal, makali 14 tahun dia punya umur yang kau tidak tahu siapa. So how do you maintain itu supaya kau tidak hilang kau punya cool untuk respond dengan orang-orang begini? Cool tu actually most of the time kau mesti faham apabila kau start buat ni filem, sudah kita bilang eksperimental, kita sudah tengok filem-filem tempatan kita yang kena kutuk, kena buat macam-macam pun kita sudah nampak. Kalau kau buat filem, kau berani buat, meaning to say kau sudah sedia terima benda yang sama yang will happen to you. Kalau kau pergi buat benda kau tidak mau terjadi, so jangan. Sudah faham jauh. So why you want to do film? Why don't you just buat skrip kau post di Facebook, di YouTube, biar orang baca skrip kau supaya dia imagine, dia punya visual, mungkin lagi cantik daripada kita yang buat filem. Kan? So when you do the film, meaning to say kau memang open for criticism. Kan? Akan dikritik lah. So that's my mind lah. Apa boleh buat, cuma yang untuk filem ni kan yang saya rasa sedih ialah actually eksperimental untuk Mantra ni salah satu ialah saya nak tunjukkan kepada investor bahawa apabila diorang invest dalam filem, there will be like at least pulangan. Okay. Jadi filem ini memang saya ada 2 investor yang kita harap dia boleh balik modal untuk first lah. Sebenarnya filem ni ada beberapa peringkat untuk tayang Pawagam supaya apabila filem ni dapat pulangan untuk diorang, dia boleh convince kawan-kawan dia yang tauke-tauke ni, Malih, filem boleh invest balik modal. So diorang ada kawan diorang networking. Apabila ini berjaya, so benda tu contohnya Egan, you want to do film one day. So you akan jumpa, boleh invest, boleh untung ke? Ada, tengok Mantra, boleh untung mah balik pokok mah, itu baru Pawagam belum jual pergi international film market lagi. So itu satu profile kepada orang-orang kita di Sabah. That's why itu yang saya rasa macam saya fail loh. Macam mana ni? Eksperimental dari segi filem, yes, saya boleh terima walaupun mungkin tidak setuju, tapi to me is okay, the film is okay. Cuma itu sajalah yang Egan atau lain-lain bilang mau cari investor, sebab kita tidak boleh selama-lamanya bergantung dengan Finas ataupun kerajaan untuk bagi dana. We have to like start something, walaupun kita serba kekurangan facility, kerajaan Sabah tidak ada satu agensi yang betul-betul jaga kita kecuali Sinik. Ada lagi iklan Sinik. Sinik. Thank you Sinik. So, balik kepada cerita kita yang serius. Itulah. We try to like, saya fail lah untuk. Tapi sebenarnya bukan sampai sana. Kita filem ini kita akan jual di platform OTT. Macam ada bilang Netflix, Amazon, macam-macam lah kita boleh jual. Dan macam kita sudah explore sebelum ini, kita akan explore di Tokyo Film Market dan juga Hong Kong Film Market. Yang banyak negara, 100 lebih negara seluruh dunia, diorang pun ada station TV yang mau beli konten. So from there kita boleh jual juga konten-konten. That's why kita encourage kita punya penggiat filem tu dia maintain quality. Jangan macam shock sendiri. Buat quality yang bagus supaya negara lain beli, dia akan beri pulangan dan kita boleh sambung lagi. Kita continue with kita punya kreatif punya kerja. Aim high, then baru kau
pelan-pelan. Kalau tidak dapat ni, dapat ada yang tu, ada yang ni, ada yang ni. Yes. Just film ni sebagai produk tau. Dia bukan setakat pergi panggung dia hilang. No. Dia masih boleh jual. Tapi sama ada kualiti kita tu sampai untuk diorang stesen TV diorang terima atau tidak, that is kita punya tugas. Jangan pergi orang bilang mau shortcut asal ada syok sendiri. So dia akan sampai sana saja. Dia tidak akan sampai untuk kita dapatkan pulangan. Bukan bilang mau minta famous kah orang negara, tidak. Tapi untuk kita punya how you call, untuk cari makan lah sebagai penggiat seni itu. Mau makan juga hari-hari seni takkan free. Untuk kasih sustain lah. Yes. Wow. Kan? Berat juga kan? Ya. Kita riset dulu. Hilir saya punya topik. Kami minum Nescafe tapi kami beli sendiri ya, bukan sponsor ni. Jadi tapi kalau kamu tetap perasan yang ni barang sedap, dan sedap lah. Sambung. Apa yang kau bangga dengan Mantra? Bukan dari segi jualan tiket kah, semua yang benda yang boleh nampak, tapi apa yang tidak orang tidak boleh nampak yang kau sangat happy with this whole production. Dari result dia memang kita berjaya lah. Okay. Saya cuma sebagai satu ketua dalam produksi itu, sebagai director dan juga play a role as a producer. Sistem yang kita gunakan tu sistem head of department. Okay. Got technical department head by Timothy, art department head by Riot. Kita ada casting head by si Bobby dan juga lain-lain department lah. So semua department ni diorang bekerjasama dan diorang lead the team. So yang saya happy ni yang kita bersama we can do something different. Kita dapat hasilkan satu produk yang orang bilang yang saya happy, yang saya dengar punya feedback atau apa ialah diorang tengok tu filem, ini bukan filem dari Sabah ni. Bukan dari Sabah, meaning to say we are a step ahead. It's not because of me, but because the team yang menghasilkan satu produk yang orang sudah nampak kelainan dia. So I'm really happy with that lah. Tapi yes, I would like to acknowledge yang dia punya, I think scene by scene kan, kalau tidak nampak dia macam atypical Sabahan film. Atypical Sabahan film. Kau ingat kan dulu kita ada yang time-time hujung minggu tu ada kan kita ada macam hiburan minggu ini. Lepas tu ada yang mesti ada yang time tu yang famous. Kau ingat Peter Dikili? Dia orang punya time lah yang ada saya artis-artis dari Sabah yang menyanyi di jambatan. So we would be exposed to this typical Sabahan film. So dalam otak saya kan it's stagnant dari zaman 80-an 90-an. Sabah film nampak macam tu. Dengan dia punya exposure begini, dia punya oh ya, sebelum saya lupa, dia punya skrip macam tu. Dan yang ini macam ada sudah yang it feels more natural. It feels a bit, saya suka si siapa bah? Film apa? Mantra lah. Okay. That guy yang dia yang kerja dia menangis itu. Si Aaron? Bukan. Ideal. Ideal. Yang kena pukul si Don. Yes. Itu saya punya gerigitan kan. I don't see him much. Macam airtime dia sikit. So saya rasa alah macam best tau dia ni. Cuma itulah saya gerigitan. Because dia punya cara bercakap kan macam dia sudah telan tu skrip. Yang saya rasa kan dia macam dia sudah tu, dia bukan lagi hafal skrip. Okay, kita kena cakap begini. Dan dia kasih keluar begitu. What's your take on that? Kopi pelakon-pelakon punya skrip segala. I think dalam filem Ideal adalah first time lah dia berlakon dalam filem. Not only him, but then macam si siapa nama dia ni, si Larry sama Olga. Diorang ni 3 orang lebih kurang satu tim dalam satu watak scene yang lebih kurang sama-sama shoot. Diorang di belakang behind the scene diorang sangat bersungguh-sungguh berlatih. Okay, diorang among themselves diorang berlatih, macam kita buat begini. Walaupun saya tidak nampak tapi saya akan
perhatikan setiap seorang dalam kita kami punya tim sebab kita akan buat filem akan datang, kita buat filem kan. So kita mau orang-orang yang terbaik pada filem kita akan datang. So this yang saya boleh katakan memang dia orang menunjukkan komitmen yang orang bilang lain daripada pelakon-pelakon yang saya jumpa sebelum ni. Dia orang really work hard and try to like macam mana saya mau mendalami watak itu. Sorry saya tidak kenal nama dan rupa. So bila kau mention itu nama saya assume are these the people yang ada satu yang mabuk time funeral tu kan dia macam ada Ya, mau ginum. yang tiba-tiba tepos hati yang mau bertumbuk apa semua. Saya suka itu scene yang itu orang bukan main characters lah. Tapi saya nampak di sana yang this film has no small parts bah. Macam even kalau kau kelas kejap kan orang ingat nih itu apa yang jadi time tu. Ya. Apa what's your take on no small characters, no small parts? Habis sangat menggigit bah. Ya, sebenarnya setiap peranan yang dibuat tu, that's why dia bermula dari skrip. Kita buat cerita ni walaupun dia melibatkan pelakon dari Semenanjung, tapi cerita ni sebenarnya cerita Sabah. So kita tunjukkan cara hidup orang Sabah dan sebagainya. Walaupun ada juga orang komen tentang cara memisok tu lah. Cara dia mungkin berlainan ataupun barang digunakan tidak lengkap, tidak begitu menakutkan apabila feel dia orang sebenarnya apabila menghadapi memisok. Jadi ya saya terima sebab kita buat fiction film, dia bukan dokumentari. Dokumentari we will put more on details. Tapi kalau fiction dia akan bawa untuk lalu. So dari filem ni akan menarik penonton tu, we want to know more about memisok. Don't pergi tengok dokumentari tu tahu lebih mendalam. So daripada yang kita bilang setiap pelakon tu kita memang orang bilang dalam bahasa ada tu kita cuba adjust buat semua dia berkaitan. Even yang setiap benda tu kenapa kita buat begini dia jadi ni lepas tu macam ni pelakon dia tiba-tiba sini dia muncul kenapa lepas tu dia di mana semua tu memang kita dapatkan hikmat bantuan banyak kawan-kawan saya minta tolong tengok skrip tau. Okey, satu lagi saya mau advice bagi anda yang menulis skrip tu kecuali anda memang handal dan hebat you can keep the script for yourself. Kalau boleh yang macam saya ni baru belajar kita share dengan kawan-kawan minta feedback. Tidak kira dia tu orang apa, dia orang pelakon ke atau bukan orang biasa pun boleh. Because dia orang lah ni yang menonton. Actually kalau berbanding dengan yang pakar-pakar, I think I prefer yang orang awam yang tidak ada background film. Dia tengok as a penonton. Sebab jangan lupa, 90% penonton yang menonton di Pawagam adalah orang biasa, bukan orang-orang bikin film. Kan? So you must target yang penonton, bukan yang orang yang macam director ke atau yang pergi komen film kau. Not really important, tapi penonton. Itulah yang kita mau tunjukkan apa yang filem kita mau buat dari diorang tu. What's the best comment yang jahat yang kau dapat dari penonton? Best comment yang jahat. Adakah? Macam mana? Adakah? Yang bila dia komen gitu kan, kau benci tu komen tapi kau happy yang dia notice benda-benda begitu. Ya, saya ada ini daripada satu kawan director lah. Dia komen, dia bilang saya punya filem, dia bilang ada beberapa babak tu bilang konti lari. Terus dalam fikiran saya komen filem aku tengok dulu pun banyak konti lari, tapi dia biasa pula kan. Tapi mungkin dari segi teknikal, mungkin dia sudah sedar saya salah tadi. Ya dia sedar filem dia. Dia dari teknikal ya. Tapi komen tu bukan komen yang one to one, dia komen tu yang macam kita sharing, macam kita tanya dia komen tu. Jadi saya rasa so you punya filem. So saya rasa komen yang apa, tapi kenapa pula komen kalau filem kau pun macam tu, contohnya lah kan. But kita terima juga, so macam you cakap tu lah, mungkin dia pun terasa yang filem dia sebelum ni, so kita punya filem pun be careful lah yang sama-sama belajar tu. Lah gitu. Yes, ambil positif lah. Ya, tapi itulah saya bilang, dari siapa yang bagi komen dari itu kita access dia punya point bah sebenarnya. It's not like apa yang kau cakap, tapi di belakang kau tu apa. Niat kau bagi tu komen jawapan tu. Kan? Lain sikit tu kan. So, mana yang konti kau lari ni? Mesti terperasan pula. That's why. So, dalam fikiran saya, memang adalah dia, tapi dia tidak ketara sangat pun. Dia memang overall okay. Cuma why you touch the one yang kita rasa filem kau pun ada berlaku banyak. Contohnya lah. Tapi kita no hard feeling lah. Kita terima, iyalah. Ya, it's betul. Process lah. Saya setuju. Sebab dia nampak.
Kau tidak nampak, itu kau yang salah, bukan dia. Okay. Apa perasaan kau bila kau punya filem keluar? Sana juga Blood Brothers lah, all these big films keluar. Terus yang kau tak. Yeah, it actually is a very expensive punya pengalaman yang sangat mahal. Sama juga macam pengalaman saya dengan Crash Below the Wind, satu pengalaman yang sangat mahal. Nggak tahu lah, ni mungkin ujian Tuhan lah. Untuk makluman, kita menyertai skim wajib tayang yang disediakan oleh Finas lah. Kerajaan adakan slot kepada filem-filem tempatan. Setiap minggu boleh tayang 2 filem sahaja, filem Malaysia, untuk mengelakkan kita berlanggar. Jadi buka 6 bulan sebelum. So 6 bulan sebelum, bulan 11 kita apply sudah untuk bulan 4. Okay, bulan 4 kita apply sudah. Then lebih kurang pertengahan apabila kelulusan kita mintalah Blood Brothers akan tayang, sebab Blood Brothers diedar oleh Scope Production. Okay. Mantra juga diedar oleh Scope Production. Memang ada juga nasihat daripada Scope bilang, kamu tangguhkan ni. Tapi apabila kita tengok macam, Scope Production punya Blood Brothers, dia ditayangkan pada 10 hari bulan April. So dia 2 minggu selepas tu. Jadi kita fikir 2 minggu selepas tu mungkin dia akan turun sudahlah, tidak begitu berat. Yang kami pula jangkakan lawan kami adalah 6 Jelaka yang ditayangkan serentak, yang diarahkan oleh seorang director yang famous, yang zaman senario dulu memang dia director dikenali dengan pelakon-pelakon yang famous di dalam tu. So kita ni cuma ada Syafina Sweep dan juga Abang Namron. So itu kita rasa akan mencabar filem kita masa tu. Tapi tak sangka Blood Brothers dia punya sambutan sangat luar biasa. Tapi saya mau tahu waktu saya pergi Mantra, saya nampak Mantra pukul 11.30. Malam ke pagi? Malam. Okay. Saya satu orang kau tahu dalam. Satu orang saya bilang kalau ada dia keluar nih. Kalau kau tahu saya pakai apa tuh? Saya pakai baju pura-pura kejut kau tuh. 3D. Iya. Jadi saya pergi tengok Blood Brothers dulu. Saya punya sacrifice untuk tengok Mantra. I think like half an hour before Blood Brothers habis, kau yang scene yang meletup-letup, saya kan, okey lah, keluarlah silakan. Nantilah tengok lain kali. keluar, baru masuk Mantra. Terus yang, biarlah tu, silakan tengok ni lah, fokus. Dan hadiah untuk kau lah. Terima kasih. Bukanlah, tapi saya lagi sanggup tidak nampak ending daripada tidak nampak permulaan ni, because the first few minutes tu yang saya rasa penting mah. Ya, betul. Actually film Mantra, the opening is important. Ya, dia adalah betul. point dia kepada yang you mau tahu ending dia. Kalau you tembus depan, memang you rasa belakangnya apa dia mau cari. Saya sangat happy saya nampak tu. Yang the fire scene apa semua tu yang nasib baik saya nampak. Kalau tidak, it doesn't make sense ni yang di ujung-ujung. Jadi I think Egan, you mungkin nampak filem tu yang ada scene rumah terbakar, ada scene yang rigging tarik, mau terbang, melayang, semua macam tu, CGI dia. Actually dia, I think for Sabah film the first yang menggunakan sistem yang rigging, stunt semua tu lah yang dalam filem api-api ni kan. I think stunt baru-baru ni ada juga nak pakai, tapi dia tidak lebih menyeluruh macam yang ada dalam Mantra ni. Itu pun kita bangga sebab itu adalah daripada tim Sabah sendiri. Betul. Ya, it's not like kita mau import dari luar. Film-film sebelum ni ada, tapi dia kecil-kecil. Mungkin yang agak bahaya jugalah di orang tu. Tapi ini kita ada safety punya penglibatan. So, akan datang hopefully kita boleh buat lagi besar punya itu stun rig. Saya teringat kalau ikan kena sintak, yang dia punya sap. Wow, bagus. Ikan kena sintak Sintak. Iya. Tapi yang penting yang dalam itulah macam bro you share tu kan, kita sebagai penggiat industri seni ni di Sabah, memang kita banyak kekurangan kan. So hopefully yang kita sendirilah. Tapi sebelum tu kita soalan dulu lah, saya tengok macam ending pula tu. Well, jangan cut, kita teruskan yang lain topik. Your next question, what is it? How was the people on set? Saya tengok, yalah ada aktor baru, ada lama, ada perempuan lelaki, and dia macam mana kau kasih gel dirang sama-sama? Because I feel like Sabahan creatives ada banyak ego,
ada banyak yang saya punya pengalaman sudah begini, saya punya pengalaman sudah begitu. Sekarang saya duduk sama kau baru kau apa namanya green. So kau ada tugas-tugas yang kau relax kejap. Ada nggak begitu? Dia memang ada. Tapi saya rasa indirectly saya berjaya tekan dorang punya ego tu lah. Sebab to be honest, kita tidak mau sebut nama siapa-siapa pun di dalam. Diorang walaupun berpengalaman, ada benda yang basic diorang sendiri pun tidak dapat buat. So I think di sana mungkin selepas beberapa hari diorang pun turunkan ego ke apakah they work with the team. Lagipun tim diorang tu diorang pilih sendiri, bukan saya yang pilih. Untuk mengelakkan macam contohnya satu tim ni saya pilih ABC ikut dia. Nanti saya takut yang orang ABC ni tidak mau ikut arahan dia. That's why saya bilang kau ketua, kau cari orang kau supaya kau boleh manage dan control orang kau, kerja kau senang. That's the system di dalam. Nah tu tidak juga banyak lah, tapi mungkin ada sebab ada juga di kalangan diorang dalam ni adalah pernah menghasilkan filem, ada yang terlibat dalam filem besar, kononnya dia pernah berlakon dalam ini. Jadi dia mau menunjukkan kepada orang lain yang dia lebih okey. So sebenarnya dalam filem ni even macam myself dalam mana-mana production pun saya open myself. Kita belajar. Jangan ada tu ego-ego tu belum kita sampai mana pun kan. Takkan sudah mau ego baru kita saja orang bilang kan. What was the feeling like kerja dengan nama besar macam Namron? Saya pun actually pada mulanya kurang percayalah, first time director. Saya terkejut tengok kopi trailer. Wih, Namron siapa? Gila. Ada Syafi Naswib, Namron, tapi pada masa yang sama saya amat berterima kasih lah kepada diorang yang memang profesional. Diorang tidak kisah dengan mana director diorang kerja. Sebenarnya diorang very humble. Really? Ya, diorang very humble dan I think diorang pun mempunyai kemahiran untuk mingle with the local. Dan kita punya orang Sabah ni memang otomatik ni orang mesra kan. So diorang pun senang jugalah. Tapi kita sebelum macam 2 orang nama besar ni sampai, kita sudah bagi nasihat lah. Kamu buat terbaik, jangan kasih malu produksi Sabah. So jadi kita punya orang pun memang bersiap sedia lah. So sebagai pengarah pertama dapat kerjasama daripada 2 ternama ni, lepas 3-4 hari kita script reading semua tu kan, then saya rasa selesa. Dan diorang pun saya open kepada Syafi dari awal. Dia minta kalau boleh kalau ada di meja cadangan tu kita open for discussion. So memang dalam cerita tu contohnya dari segi slot sembayang tu kan, sebab ini kita cerita tentang amalan lama, is bercanggah dengan mana-mana agama pun. So penglibatan orang macam mana. That's why kita ada masukkan scene yang sembayang tu, yang maksud dia Inspektor Zaf, dia seorang Muslim, dia masih pegang kuat dengan agama dia. Dan walaupun yang scene akhir tu dia sampai, tapi dia percaya bahawa setiap makhluk tu dia mempunyai dia punya kelemahan sendiri, mengikut amalan sendiri. That's why dia ada kantung tu yang salah satu benda yang boleh menjatuhkan rogon. That's why selain pada dia membaca dia punya ucapan agama dia, pada masa sama benda itu juga digunakan pakai untuk menjatuhkan rogon. So you see that. So kita tidak mau nanti orang bilang, wah kau percaya benda-benda macam ni. Tidak, dia masih pegang dengan agama dia. Cuma kita respect dengan kepercayaan tradisi orang-orang Sabah dulu. Iaitu dalam penceritaan Bobolian dan juga rogon ni. Banyak aspek kita ambil kira. That's why kita tidak ada isu tentang, kenapa ada banyak benda. Sebab banyak orang susah mau hantam mentera ni. Because we try to protect beberapa sudut yang mungkin sensitif untuk Malaysia. Because satu yang saya perasan kan, waktu dia sampai, waktu yang bergaduh-gaduh tu kan, dia ada macam, dia mengucap gitu kan. But it's not your typical horror film. Macam kalau kau tengok dari Semenanjung, dia akan ada follow up yang I guess yang dia akan continue dengan apa ajaran agama dia orang lain. Tapi di sini dia mengucap and then dia bukan bilang kasih biar. Dia mau tengok juga apa yang jadi lepas tu. Dan saya rasa macam it feels like logik ke tidak ni silakan. Tapi kalau kau put yourself in that situation in Sabah, then you will do the same thing. Sebab memang orang kita di sini pun diorang memang ada agama yang sekarang ni mainstream religions, tapi
kita masih lagi ada itu, dia macam WhatsApp tu lah. Ya. Dia masih ada tu respect. Which Ya. is, I guess it's nice lah. So jadi kenapa buat filem-filem macam ni? Satu sudah tentu pasal apabila kita minta dana Finas, dia ada buka untuk pitching tu, dia ada tema dia. Dia kenegaraan, dia kebudayaan, dia warisan, baru boleh layak mendapatkan dana. So ada soalan-soalan kenapa Sabah ni balik-balik buat filem-filem epik? Sebab itu Finas yang keluarkan sokongan dana. So we have to produce sinopsis berkaitan tentang warisan budaya. That's why kita buat mantra. Lagipun bagi saya selepas buat beberapa program TV, saya nampak macam itulah saya bilang tahu kenapa kan suka menolong yang kita punya kebudayaan banyak tidak direkam bah. Dia tidak kena rekod, tidak kena rakam, makin lama dia menghilang begitu saja. So saya rasa terpanggil untuk maybe we can try something like Bobolian. Kenapa kita pilih Bobolian? Sebab di Sabah dia bukan Bobolian saya. Untuk Kadazan pula dia panggil Bobohizan. Untuk Murut dia panggil Bobolizan. Ada Tantagas lagi, ada lagi di sebelah Kota Marudu dia ada beberapa orang bilang cara Bobolian ni dan beberapa orang bilang panggilan tu. So kita try to avoid terlibat. That's why kita try to pakai Bobolian saja dengan dusun sebab ini Bobolian panggil dusun panggil Bobolian. Dia nama dia sebelum ni yang scriptwriter bagi tu Avanus dan Hozo. Apabila kita minta advice orang, dia dusun tidak ada pakai Avanus, tidak ada V, tidak ada H, kan Zozo tidak ada, dia bilang dalam dusun tidak ada. That's why kita tukar nama, bincang-bincang, minta cadangan, itulah keluar nama Ondia, keluar nama Lupia yang tidak ada kaitan pun dengan bunyi-bunyi Kadazan ataupun lain-lain. So itu how serious produksi kami untuk memastikan benda ini tidak menyimpang jauh daripada sebenarnya. This is fiction lah kan. Dia fiction adalah cerita tentang satu orang bilang hiburan. Tapi pada masa yang sama ada diselitkan message-message. Hopefully seluruh Malaysia, rakyat Malaysia akan lebih mengetahui tentang apakah kebudayaan, apa itu Bobolian yang ada di Sabah. Sebagai orang Malaysia, kita cuma tahu tentang apa yang berlaku di Semenanjung. Tapi jarang orang tahu apa yang ada di Sabah dan Sarawak. Betul. So Ini kali lah. Ini kali lah. Ya, tapi ada tapi dia lah. Okey, soalan tu. Tapi apa? Tapi nantilah. Okay. Ya. Okay. Penggulungan. Apa projek lepas ni? Yang kami boleh tahu lah. Penggulungan dia pasal projek ya, saya ada satu dokumentari yang lagi mencabar. Tapi I try to do it secara lebih baik. Saya akan buat yang terbaik lah. Ada satu dokumentari yang sangat berat dan dalam proses. Tapi belum sampai masa untuk kita share lah apa punya projek tu kan. Tapi yang penggulungan dia ni yang saya nak kongsi tentang kita penggiat seni di Sabah ni. Okay, kalau kita kira-kira kumpul-kumpul pun ada juga sampai 10,000 bahkan. Performing art kah, pelakon kah, kau bilang fotografer kah, pelukis, apalah you name it dalam seni. I think kalau kita ni work together, saling support menyapot, kurang-kurang kita ada 10,000 orang. Support menyapot, ha? Ya, support menyapot ni sekurang ada 10,000. Adakah 10,000 orang? Macam ya. Okay, then kalau ada kawan-kawan kita ni, ada apa-apa seni kah atau hasil dia, I think we should support. Daripada kita sendiri, daripada kita harap-harap dengan kerajaan kah, mau ada grant kah, dana kah, why don't start from us first? Betul. We unite kita punya orang, we start from us. Kalau ada dana tambahan, yes, that is extra. Tapi kita sendiri ni, kan masalah yang orang hari-hari pergi minta tolong inilah, dia bilang kami tidak kena jagalah. Tapi adakah kau support dengan industri lain? That's the point lah. Mungkin kita boleh work together, think about it. Jangan hari-hari bilang tidak ada bantuan, tapi sendiri tidak support kawan-kawan yang lain. Pasal tidak support ni bahkan, adakah orang yang, kalau dulu kita masih ada lagi VCD, cetak rompak, DVD, cetak rompak. Apa, sekarang macam mana sudah? Apa yang, masih adakah cetak rompak segala ni? Tiada sudah. Kau sekarang bahaya dia kalau keluar DVD, jangan bilang DVD, YouTube saja. Kalau YouTube memang sudah habis. Sebab dia senang kena download anytime, digital kan. Dia senang kena share anytime. So meaning, kalau orang yang mau tengok filem, the full length films apa semua ni,
kalau pergi sinema confirm lah dapat tengok yang original punya kan. Dia actually ada dua kalau yang mau tengok sebelum ini untuk filem ah. Satu ialah Ten Star, dia dalam perancangan untuk menayangkan filem-filem yang sebelum ini. Oh, Okay, itu satu. so Tapi dia bukan yang current saja. Yang lepas-lepas pun lepas dia akan buatkan satu sesi untuk tayangan. Dia ada cerita sama kami. So sebagai Persatuan Filem dan Visual Sabah, we really support itu punya effort. Dan kedua, kami persatuan ni, Safwa juga akan buat satu pesta filem Sabah di mana kita akan pilih let's say 3 hari. Kita akan buat tayangan juga filem-filem Sabah di kerjasama dengan Pawagam. So dia akan play, dia akan jual tiket macam biasa. Siapa yang terlepas tengok boleh pergi Pawagam tengok. We'll do, kita organize kita punya sendiri punya screening lah. So besok. Ten Star ada, kami pun ada. So hopefully, yalah, we try to promote lah filem-filem kita. Dan dari sana kita, bukan yang terbaik ya, bukan terbaik, tapi we belajar, we support each other, dan kita komen, kita kritik for the betterment, untuk kebaikan. Bila mau buat ni, macam excited tu dengar. Ya ada tu, tapi kau kasih tahu saya punya AJK tu, menjawab lah dalam WhatsApp kadang-kadang. Jawablah bah telefon. Saya boleh. Saya pun WhatsApp tu. Saya pun susah je menjawab telefon ni. Bukan menjawab phone. Kau tengok satu hari 24 jam. Okay. Kau kali 60 minit, dia ada 1440 minit. Just 2 minutes ya, bah. Satu hari kau buka WhatsApp grup kau yang kau kerja tu, kau tengok, kau bilang, hai saya sibuk. Di sini juga saya rasa. So it's 2 minutes only. Contohnya kalau yang merokok tu pun kan, kau sanggup lah saya pergi take 5. Take 5 bah pergi merokok. Ini 1 minit pun tak sampai kali. Sorry saya meeting. Besok saya baru jawab kamu. Tup, habis. So kau punya komiti dalam tu pun rasa masih hidup si kawan. Okay. Chester Pang, Koko Chester Pang. Thank you. Terima kasih. Terima kasih juga kepada Sip Sip Show. Saya honestly tidak puas. Saya macam mau lama-lama lagi. But we have something to do. Ya betul. Tapi sebelum kita pergi tu tempat, ada any last, bukan last lah, jangan last lah. Ada pesanan-pesanan kah untuk supporters local film atau penggiat-penggiat seni semua ni lah? Okay, mungkin I think kita boleh pinjam kan kau punya platform ni for those yang ada menonton program ni, boleh bagi komen lah. Kalau kamu mau menonton filem yang dihasilkan Sabah, apa bentuk filem yang kamu mau? Kamu prefer, yang kamu rasa kamu akan pergi sokong. Sila komen dalam ini platform supaya nanti kita kumpul data. Kita akan bincang dengan mana-mana penerbit dan producer kalau diorang boleh menghasilkan apa yang dikehendaki oleh penonton Sabah sendiri. Sebab sebelum kita mau bersaing di luar, kita mesti dari dalam mau kuat sendiri dulu. So maybe yalah you spend lah kan. Saya ingat satu hari ada 1,400. 2 minit saja. 1,440 minit. Kau type siapa kau mau dalam tu, dalam ni, The Sip Sip Show. Apa yang kamu mau ah? Okay. Peace. Okay, thank you. That was saya sangat happy yang I'm reminded of all these creative things happening di keliling kita. Even though kita selalu take for granted apa yang jadi. Kita take for granted yang kita ada art gallery, kita ada performing arts community, kita ada banyak orang kreatif di Sabah ni. Cuma when it comes to promoting, to supporting, sangat liat. Macam terus terkeluar masing-masing punya ego. Blood Brothers lagi best, bagus itu Blood Brothers. Tapi the struggle is real lah kan. Yeah. So di sana kamu, let's say kau punya duit ngam untuk satu filem, lepas tu kau pergi panggung, terus kau kena pilih antara local film, jangan pergi jauh lah, jangan cakap pasal Tom Cruise lah apa semua tu kan. Local Sabahan film atau filem dari Semenanjung. Then I think it's high time that we become Sabahan. Apa yang famous sekarang ni, Sabah for Sabahan. Yeah, Sabah for In Sabahan. film, in arts, that applies juga. When you're looking for entertainment, would it be film dari Semenanjung atau film orang kau sendiri? Saya mau jawab, kamu jawab sendirilah. So this has been a Sip Sip Show.
brought to you by Globest Neighborhood. Thank you again, Coco Chestepang, and we'll see you in the next episode. Ciao. Bye. Okay. Okay, banyak tuh aku mau cakap dua bro, tapi kan banyak nih kan mau sini.